5 left. 7 right. And a 7 left. Cut. 5 right. And a 4 left. Cut. 170. 6 left. Short. And a 5 right. 6. 30. 5 left. 6 right. Cut. 70. 8 left. Finish. Left. 7 right. And a 7 left. Cut. 5 right. And a 4 left. Cut. 170. 6 left. Short. And a 5 right. 6. 30. 5 left. 6 right. Cut. 70. 8 left. Finish. Six left. 80. 8 left. And a 5 right. Over. Crossing. 40. 6 right. Slightly right. 40. 7 left. 30. 2 right. Very long. 7 left. 30. 2 left. 3. Very long. 80. Middle. 120. 8 right. Long. Finish. Six left. 80. 8 left. And a 5 right. Over. Crossing. 40. 6 right. Slightly right. 40. 7 left. 30. 2 right. Very long. 7 left. 30. 2 left. 3. Very long. 80. Middle. 120. 8 right. Long. Finish. Six left. 80. 8 left. And a 5 right. Over. Crossing. 40. 6 right. Slightly right. 40. 7 left. 30. 2 right. Very long. 7 left.
30. Two left. 3. Very long. Middle, 120. 8 right, long. Finish. Eight right. 80. 6 right. 120. 5 right. 150. 4 right. 50. 8 right. 8 left. 7 right. 7 left. Cut. 8 right. 5. 60. Finish. Right. 80. 6 right. 120. 5 right. 150. 4 right. 50. 8 right. 8 left. 7 right. 7 left. Cut.
8 right. 5. 60. Finish.